Okey, hari ni pakcik dah siap dah pakcik punya kereta yang kena pecah tu. Kunci pun dah diganti. Ni Cik Wan kita yang locksmith. Tolong buka hari tu dan hari ni ganti kunci. So, ada dua kunci lah. Kunci ni, ha, nampak macam kunci yang sama sebab kita dah apa dah? Dah ubah dia punya sistem kan? Replace. Mana reset balik lah. Reset balik dan dia punya kunci tu boleh touch macam ni. Sekali lagi. Tutup. Okay, so pakcik akan touch. Dan yang penting kalau kita ada kecemasan ke bateri tak ada, kita boleh gunakan kunci dia. Cuma tarik sikit cik Wan. Macam ni. So kita ada dua jenis lah. Boleh dua jenis lah. So kunci ni yang lama sikit. Macam tu. Ini tutup. Okay, buka balik. Macam tu. Tengok pakcik punya kereta ni dah diambil cop jari orang yang buka ni. So thank you banyak. Macam mana nak hubungi Cik Wan kita kalau ada orang yang memerlukan saat-saat malam tengah pagi hilang kunci, kan nak contact Cik Wan? Boleh contact saya di nombor telefon 011-63-019121. Okey, pakcik akan tulis kat bawah ni. Orang semua boleh support orang-orang kita yang berada di Petaling Jaya. KL pun boleh kan? Shah Alam ke apa ke, emergency. Telefon saja Cik Wan ni, insyaAllah boleh runding harga. Kalau kunci tertinggal kat dalam pun, kita boleh bantu untuk buka. Alright? Jom lagi. Thank you. Jangan lupa subscribe pakcik untuk Pakcik Gaming. Bye.